Bis, song-song. Bahaya ini. Yang pakai topi ini. Ya, tadi cari bola. Tuh kan. 0-1. Antara Mr. Bob versus Mr. Johnny. Satu sama. Bagus sekali nih rekaman. Satu sama. Woi, 2-1. 2-1. Servis Porda itu ya. Servis Porda. 1-3. Bagus, pindah bola. Pindah bola 1-3. Pindah. Wey, 1-4. Cuma game 11 nih, bye-bye. 4-2. Ya. 4-3. Hitung itu. Nah, 3-5. Pindah 3-5. Wow. 3-6. Wah. Luar biasa. Mau dikirim ke seluruh Indonesia ini video. 3-6. Masih ada. Pindah 6-4. Wow, kelas itu kelas. 7-4. Tahan 7-4. 4-8. Halo John, kamu kalah nggak nak? 4-8. Tusu. 5-8. 5-8. Satu kali le. Nah, iyo. Nah, 8-6 pindah, sudah dekat. Out. 9-6. Last two. Tunggu, kosong kok itu. Side. 9-6. Nah, hey, 7-9. Coba bagi sama. 8-9. Mulai dapat tahu Bope kelemahan nih, bola pendek nih. 8-9. 9 sama. Nah, 9 sama. Wih, jadi servis ya. Sayang sekali saudara-saudara. Servisnya mantep, woi. Smashnya nyangkut. 9-10. Nah, Yus ini, Yus. Yus. Ya. Lagi? Bob? Sudah? Oh, sudah.